terus. Empat kosong. Empat kosong? Masa? Hancur tuh, kayak kainan kuro. Sumpah kayak kainan kuro, kayak gini lah. Hasil kok mulai kainan ini, cuwul lagi kok mulai pun. Tak usum jadi. Mana itu pembukaan tuh? Pak setengah. Paling nyual dua. Hah? Enggak rok nanti kan dihabisi ya dia. Dihabisi ada blok. Apa ya? Yo. Balas dik. Balas. Gaya beri. Cani pudik. Keras dik. Maju di, nunduk di. Maju di. Lama posisi mu. Apa tu si mas blok ini yang korup? Anas yuk, esyuk. Pasti dipotong ya. Pas blok. Pas blok. Nah. Aduh. Sudit, singdit. Mana? Variasinya. Lambat terus. Meskipun pasti bawa dia ni. Mereka ini kena aman ni. Mereka ini. Thank you.
Hot. Dia buka anu kamera. Jadi polis, polis dik. Aduh. Nah, dik. Libero. Jadi siap dit. Hot. Di prosto. Di prosto. Blok prosto itu. Meski bahunya juga. Prosti. Jadi mati. Basing basingan. Menahan. Cok. Sakit gua. Oh. Saya dia naik-naikin. Dia tahan naik, saya lepas. Dia tahan naik, saya lepas. Dia hati dia naik-naik. Dia hati dia paling enak. Gak jalan. Gitu emang. Dit. Tunggu, Dit.
timingnya. Lelok lembang lah, lelok masuk ke dalam. Jadi. Aduh, bende. Hadapin bola, Van. Irfan ya. Irfan. Irfan di. Takut. Jadi, jadi. Masih. Aduh. Jadi. Kuda bro. LB. Tegak. Tegak. Jadi. Jauh. Dit, siap Dit. Kayak kena ketipu lah, ada yang Dit. Cover Dit. Balas dik, keras dik. Aduh. Satu. Lah tai bagi keras. Enak. Niat hati dia naik. Cover tipu dit. Sama. Masuk. Iya bro. Poin blok bro. Satu. Tidak ada bunyi kalau tidak borong.
Satu van. Njenggo tadi sampai dah. Are. Dit. Radit. Cover dit. Mana dit? Kenal. Enak poin balik yo jap